tu mengikut Datuk Seri Anwar dah tak boleh duduk lah, sebab kata janji nak serah jawatan Perdana Menteri kepada Datuk Seri Anwar itu pun salah satu benda yang menghambat lah. Sebenarnya kita hilang kerajaan ini adalah natijah daripada perangai buruk pengikut-pengikut Anwar Ibrahim. Mereka inilah punca kita hilang segala-galanya. Mereka inilah yang buatkan kita hilang kuasa, hilang kerajaan, kerana mereka tidak sabar. Saya tak tahulah, saya pada waktu itu, saya kalau semua orang tahu, saya adalah orang yang mengkritik Anwar Ibrahim secara tegar. Daripada tahun 1998 sampai hari ini, saya amat konsisten dan persisten, saya kritik Anwar Ibrahim. Apa yang dia buat tak betul, saya kritik. Dan pada satu hari, Tun Dr. Mahathir Mohamad panggil saya ketika dia menjadi Perdana Menteri kali kedua. Tun Dr. Mahathir Mohamad kata kepada saya bahawa apa jadi sekalipun, sebagaimana dia janji kepada keseluruhan rakyat sebelum pilihan raya di tanah air kita, dia akhirnya akan serah kuasa tersebut kepada Anwar Ibrahim. Tetapi Tun Dr. Mahathir Mohamad kata dia perlu lebih kurang 3 tahun, kerana agenda yang penting ialah agenda untuk kita nak membina semula negara. Kita nak kuatkan semula kedudukan ekonomi negara agar rakyat semua boleh cari makan, senang cari makan dan sebagainya. Akhirnya negara kita akan jadi makmur. Ini lebih penting. Sebab itu Tun Dr. Mahathir Mohamad kata kepada Anwar, sabar. Pada 22 bulan kita sebelum kita jatuh, Tun Dr. Mahathir Mohamad kata bagi kat dia lagi 6-7 bulan saja. Tapi mereka tidak sabar. Dan saya tak tahulah, ini pandangan peribadi saya sebagai salah seorang yang agak rapat dengan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Sebab tu saya nak tanya pengikut-pengikut otak udang Anwar Ibrahim ni, mereka ni semua ni kalangan bangang. Saya tak tahulah, saya punya reading, saya punya pembacaan, saya tengok kenapa, salah satu sebab lagi kenapa Tun Dr. Mahathir Mohamad kata tunggu 3 tahun. Kerana saya rasa, ini pendapat peribadi saya, dalam jiwa Tun Dr. Mahathir Mohamad, sebelum Yang Berhormat Datuk Seri Wan Azizah Wan Ismail letak jawatan sebagai Timbalan Perdana Menteri, saya rasa Tun Dr. Mahathir Mohamad nak tengok bahawa Yang Berhormat Kak Wan Azizah entitled for pension sebagai mantan Timbalan Perdana Menteri.